Apakah perasaan korang kalau korang dapat beat personal record korang dalam apa-apa sukan, di mana juga korang berada, weightlifting ke, race ke, motor ke, apa-apa sukan, mesti perasaan korang excited dan happy kan bila korang dapat beat PR korang. Perasaan yang korang rasa korang di atas persada dunia, yang mana semua orang takkan boleh dapat beat korang lah. Itulah perasaan yang aku maksudkan. Dalam banyak-banyak orang dalam dunia ni, seseorang insan yang membuatkan aku rasa macam tu tak lain tak bukan Kenneth Paul Block, atau lebih dikenali sebagai Ken Block. Dilahirkan pada 21 November 1967, Ken Block telah dilahirkan. Ken Block merupakan seseorang yang memakai banyak topi. Apa maksud aku sebagai memakai banyak topi ni? A man that wore many hats. Maksudnya dia ni macam-macam benda yang dia buat. Bukan sahaja extreme sports yang mana banyak yang dia masuk, tetapi juga dia merupakan co-founder kepada DC Shoes. Untuk korang yang tak tahu, DC Shoes lebih kurang macam Vans lah. Mana yang tak tahu kan. Tapi dia adalah co-founder kepada DC Shoes. Selain daripada itu, of course, extreme sport yang kita tahu, snowboarding, skateboarding, motocross, dan yang paling famous adalah rally lah. Dia ni sebenarnya seseorang yang famous dengan sukan rally. Ken Block merupakan seorang professional rally driver yang mana dia ada satu race division company dia, iaitu Hoonigan. Untuk korang yang tak tahu kan, Hoonigan ni dia start off selepas dia dah jual dia punya co-ownership kepada DC Shoes. Itu cerita lain lah. Tapi yang paling penting, untuk yang korang yang tak tahu, Hoonigan ni adalah founded by Ken Block. Race division untuk Ken Block. History Ken Block untuk main rally ni, dia bermula pada tahun 2005. Memang sangat-sangat lama lah. It goes back 2005 dengan Vermont Sports Car Team. And time tu dia bawa kereta Subaru WRX STI. And untuk first rally outing dia, untuk first rally race dia, apa yang jadi? He crushed it. Maksudnya dia memang power untuk first rally drive dia tu. Untuk kategori rally ni kan ada banyak. So untuk kategori Group N ni dia finish tempat ke-7 overall. And untuk Group A punya kategori, dia memenangi ataupun menghabiskan 5 race dengan top 5 finishes, which is sangat-sangat bagus untuk nak dikatakan rookie punya kategori lah, yang baru masuk rally ni kan. Dengan 5 race yang dia menang top 5 dalam Group A, dia dapat third position untuk overall dalam season tu. Pada masa yang sama, dia memenangi Rookie of the Season Award untuk time tu lah. Pada time tu, pada tahun yang tersebut juga, Ken Block dia mempartnershipkan dengan Subaru. And sebenci-benci orang dekat luar tu dekat Subaru, sebab banyak yang cakap Subaru ni rival atau kompetitor yang besar kepada Mitsubishi, tetapi keserasian Subaru dan juga Ken Block macam ni, bagaikan isi dan kuku. Aku dulu budak sastra BM. So memang sangat-sangat serasi sampaikan orang chop Subaru, Ken Block Subaru. Itulah dia punya keserasian dia tu. Sebab tu Ken Block dengan Subaru, ramai yang chop Ken Block ni sebagai showman. Dia ni suka show off sewaktu race. Sebab apa? Sebab dia memang power. Tapi se-show off dia pun dia memenangi kebanyakan race pada zaman dia dengan Subaru. Sebab itulah ramai yang sebenarnya kalau yang OG memang akan kenal Ken Block ni dengan Subaru. Itulah sebab aku suka Ken Block ni. Dia boleh belagak, tapi at the same time dia tunjuk results dia. Hello guys, so aku nak kongsi dengan korang hari ni. Hari tu bateri kereta aku kong. Aku dah blur, tak tahu nak buat apa. Lepas tu aku teringat bateri ku ada satu apps, and then aku gunakan apps tu untuk prepare kereta aku yang bateri kong ni. And then hero-hero dia datang betul-betul cepat. Memang mantap. So kalau bateri korang kong, gunalah apps bateri ku. Dia orang sampai, tak kira dekat mana guys. Memang laju. Pada tahun 2008, Ken Block dia upkan video dia. Dia postkan video dia dekat YouTube, and dia postkan video yang mana dia bawa kereta rally dia, Subaru Impreza, untuk main gymkhana di close course location yang mana yang dia yang buat sendiri lah, track course tu. Tetapi pada zaman tu bila dia start post, dia start upkan dia punya video-video, tak lama kemudian makin lama makin bombastik, makin lama makin viral, dan makin lama makin orang kenal dengan Ken Block ni. Untuk korang yang tak tahu apakah itu gymkhana, gymkhana merupakan close course. Close course maksudnya kau cari satu space kan, lepas tu kau buat track kau sendiri. Adalah kau kena donut, kau kena corner, kau kena ni, kau kena tu. Itulah gymkhana. Kalau korang tak tahu, korang boleh search lah kat YouTube macam mana gymkhana. So Ken Block, makin lama dia post video ni, makin lama dia pakai kereta yang lagi power, location yang lagi complicated, kereta yang smoke yang banyak dekat kereta dia yang keluar waktu dia drift apa semua tu, dan macam-macam lagi. So itulah
Ken Block sendiri, dia tengah pitch diri dia dekat YouTube untuk tunjuk he is the man. Itulah dia, itulah Ken Block, itulah diri dia. Lain daripada yang lain. Salah satu favourite aku untuk Ken Block punya gymkhana yang dia pernah up dekat YouTube adalah yang mana dia bawa kereta huni truck dia, iaitu Ford pickup truck yang bernadikan 900 horsepower. Dia panggil time tu Climb Hana. Sebab apa? Time tu dia buat gymkhana dekat the mountain roads dekat China, Tianmen Mountain. Itulah nama mountain yang dia pergi time tu. Sewaktu dia buat dia punya Climb Hana dekat Tianmen Mountain, time tu dia punya scenery dekat mountain tu sangat-sangatlah cantik, and untuk kalau korang tengok memang gila lah. Memang kalau nak cakap tak logik akal untuk ada orang yang berani untuk buat Climb Hana dekat Tianmen Mountain ni. Tapi Ken Block provekan diri dia dengan huni truck, Ford huni truck dia yang bernadikan 900 horsepower. Salah satu yang famous ataupun viral shortly sebelum dia meninggalkan kita semua adalah apabila dia buat stunt dengan Hunitron Audi S1. Time tu dia partner dengan Audi untuk menaikkan semangat orang dengan kereta-kereta elektrik. So apa yang dia buat, dia ambil satu Audi S1 electric car, fully electric car yang bunyi memang macam Tron. Kalau kau tengok movie Tron tu kan, biji bunyi dia. And dia buat stunt, tak silap aku, dekat-dekat tengah US mana punya jalan. And dia buat 360 drift. Kau tengok kat video belakang ni. Macam tu dia buat. So yang itu pernah memang viral shortly sebelum dia meninggalkan kita semua. Ken Block bukan merupakan seseorang yang mementingkan duit, mementingkan wang, tetapi apabila dia, salah satu contoh dia, apabila dia partner dengan YouTube, dia mengeluarkan Hunitron Mustang dia. Hunitron Mustang yang mana kalau korang tengok ada drift dekat atas bukit tu kan, CP-CP nak jatuh tu, duit yang digunakan untuk buat kereta tu sangat-sangatlah mahal. Ada yang kata the amount of money yang dikeluarkan untuk buat kereta tu lebih kurang sama dengan valuation company daripada time tu. Dia merupakan seseorang yang humble lah kalau kita nak cakap. Seseorang yang merupakan family man, sayang anak, sayang bini, and ajar anak dia sendiri, anak perempuan dia, untuk bawa manual, untuk macam mana nak drift dan sebagainya. And sebab itulah peninggalan Ken Block daripada dunia ni merupakan sangat-sangat tragik, sangat-sangat macam nak cakap, menyentuh hati ramai orang. Sebab apa? Sebab Ken Block ni bukan saja menginspirasikan orang daripada kereta, tetapi juga menginspirasikan orang daripada sifat humble dia tu, sifat sayang, sifat baik dia tu. Pada 2 Januari 2023, Ken Block terlibat dengan kemalangan snowmobile dekat Utah, United States, dan ini telah menyebabkan kemalangan itu meragut nyawa dia pada umur 55 tahun. Entusias kereta di seluruh dunia turut merasai kehilangan Ken Block ni, and pada masa yang sama WRC, iaitu World Rally Championship punya organisasi, telah decide untuk retirekan number 43, iaitu number Ken Block untuk 2023 punya season, in respect kepada Ken Block himself lah. Ken Block mengingatkan aku bahawa engkau boleh fokus kepada passion kau and at the same time berjaya dalam hidup. Tetapi jalan dia takkan pernah mudah, and kau kena bersedia untuk menghadapi apa-apa cabaran yang datang dekat future korang lah. So untuk korang yang tak tengok lagi video-video kita yang lain, jangan lupa untuk like, subscribe dan share. See you in the next episode. Apa-apa Roger.